Hallo, wo bist du? Ich warte auf dich. Ja, um wie viel Uhr kommst du? Alles klar. Ole, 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 Ja, bis ole. dann. Kita Tschüss. menang, kita juara. Yes, akhirnya Malaysia masuk World Cup menentang Jerman di peringkat kumpulan. Tapi masalahnya saya kesorangan di Jerman ini. Tak tahu jalan nak pergi ke stadium. Nasib baik ada orang Malaysia. Kak, Assalamualaikum Kak. Ni Kak, saya nak pergi ke stadium tengok bola Kak, tengok bola. Es tut mir leid. Ich verstehe nicht. Ah, sudah tak boleh nak cakap Malaysia, tak boleh cakap Melayu pula. Ni Kak, go to football stadium. You know, ball, ball, football, goal. Malaysia, Jerman, Malaysia, Jerman. Nein, ich kann das nicht verstehen. Es tut mir leid. Dah lah, aku bayar Was tiket, hast du Mama. gesagt? No, understand? Nein. Nein. Nein, ich apa verstehe maksudnya? Nicht. Leider Sie? nicht. Sprechen Sie Deutsch? Bukan, Malaysia, Malaysia, Malaysia. Sprechen Sie Deutsch? Ja, yeah, ich spreche Deutsch. Oh, gut, sehr gut, super. Ja. Ich brauche Ihre Hilfe. Wie kann ich Ihnen helfen? Ich suche jetzt nach der Bushaltestelle. Aha. Und wie komme ich zur Bushaltestelle? In der Nähe, ja? Ja. Die Bushaltestelle in der Nähe. Ah ja, gehen Sie von hier immer geradeaus. Okay. Immer geradeaus, nicht so weit. Ungefähr 5 Minuten zu Fuß. Ja? Okay. Okay, alles klar, ja? Okay, danke schön. Bitte schön. Help me, help me, help me. Cakap Melayu ke? Oh, Malaysia? Ya, Malaysia. La ilaha illallah. Ingat orang kat sini juga. Bang, tolong saya, bang. Saya datang daripada jauh, bang. Penat saya kumpul duit gaji di TV, bang. Nak datang Jerman nak tengok bola, bang. Tapi saya tak tahu nak pergi ke stadium mana ni, bang. Jalan ni saya tak tahu. Oh, stadium. Saya tanya akak ni. Saya kena orang Malaysia. Oh. Sekali dia, unch, anch. Unch, anch. Das Auto. Akak ni memang orang Jerman. Bang, so, nak pergi bang. Mana? Saya nak pergi stadium tengok bola, bang. Oh, nak pergi stadium. Senang je stadium. Okey. Okey. Pergi saja, jalan terus sana, sana. Okey. Kemudian belok kiri. Aha. Lebih kurang dalam 200 meter jalan kaki tu. Sampai kat situ, bang. Kat situ je. Masya-Allah, terima kasih banyak, bang. Terima kasih, bang. Okey, tak ada kita masalah. Kita jumpa kat Malaysia, bang. Insya-Allah. Thank you, bang. Okey. Alright. Let's go. Kita pergi. Dek juga. Lain kali belajar bahasa Jerman ya. Untuk kemudahan berkomunikasi. Ya. Akak orang Malaysia ke apa? Ya, orang Malaysia, orang Perlis. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan Mahir bersama dengan saya, Ahmad Nazri. Macam mana tadi? Itulah sketsa yang berbajet sebanyak 5 juta. Hanya pakai 3 pelakon saja. Yes, yang mana hari ini kalau anda dapat lihat sketsa tadi kan, kenapa tiba-tiba ada bahasa Jerman? Kerana hari ini subjek yang kita nak belajar di dalam Mahir adalah bahasa Jerman. Guten Tag, Guten Tag. Wah, gitu. Dan ini dia, kita ada dua orang guru yang akan bersama dengan saya dan juga anda pada petang ini. Guten Tag. Ya, Guten Tag. Guten Tag. Cik Akmal. Ya, wah. Dia. Inilah sebenarnya cikgu ni cakap Jerman, tapi asal orang Perlis. Cikgu sihat, cikgu? Ya, sihat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey. Jadi cikgu, mungkin boleh silakanlah kita nak mulakan kita punya pembelajaran kita hari ini. Okay. Silakan cikgu. Okey, hallo, guten Tag. Ich bin Azliana Sakinah binti Abdul Rahman. Okay. Ihr könnt mich Frau Azliana nennen. Und zurzeit unterrichte ich in SMK Seri Hartamas. Okay, dan cikgu ni asal dari mana? Azo, ich komme aus Kedah. Orang Kedah? Ya, orang Kedah. Okay. Hallo, guten Tag. Ich heiße Muhammad Fakur Rozi bin Maris. Und ihr könnt mich Herr Ruru nennen. Yes, unterrichte ich in SMK Section Form Wangsa Maju. Ya, jadi kalau mungkin anda semua macam apa yang diorang perkatakan itu, jomlah kita tengok profil guru terlebih dahulu. Let's go. Danke. Guten Tag. Ich liebe dich.
dua orang guru kita yang cukup mahir dan fasih berbahasa Jerman. Tapi sebelum kita nak mulakan kita punya pembelajaran hari ini, seperti biasa kami di Didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Nah, yang mana kepada anda semua ingat, sentiasa jaga SOP, sentiasa memakai pelitup muka, menjaga jarak 1 meter dan juga ini kalau nak pergi mana-mana ke, nak scan ke, jangan lupa My Sejahtera punya aplikasi. Okey, sebelum kita nak mulakan, cikgu, kami di TV nak melakukan sanitasi dulu. Boleh cikgu? Ya, boleh. Okey, silakan. Okey. Terbanyak pula. Dari kita dengan orang Kedah kita. Orang Kedah. Okey, silakan cikgu. Okey, dan kesyun. Okey, dan saya pun akan menggunakan hand sanitizer ini. Sama-sama kita doakan supaya Malaysia akan bebas daripada wabak COVID-19. Amin. InsyaAllah. Okey. Dengar kata cikgu nak tanyakan kepada saya sesuatu ke? Betul. Okey. Prof Azlana. Okey, Akmal, saya akan bertanyakan satu soalan kepada Ruru. Okey. Saya nak Akmal cuba fahamkan apakah soalan itu dan cuba teka. Apakah soalan saya itu? Okey, kalau senang atau easy dalam bahasa Jerman apa cikgu? Einfach. Einfach. Ya. Silakan. Ya. Silakan. Silakan cikgu. Ruru? Ya, bitte. Du weißt, dass schon das Kuala Lumpur die Hauptstadt von Malaysia ist? Ja, genau. Und es gibt viele schöne und interessante Gebäude und Plätze in Kuala Lumpur. Ja. Und welche findest du interessant und schön und warum? Das ist eine einfache Frage. Okay? Für mich persönlich, ich schaue gern Movie an. Okay. Deswegen gehe ich gern ins Kino. Wie zum Beispiel Avengers, Spider-Man. Okay, jadi agaknya apakah soalan yang saya tanya pada Ruru tadi? Ya, cikgu dah berubah menjadi orang pelis balik. Alhamdulillah, itu yang saya doakan hari ini. Cikgu menaikkan kepada cikgu kita, iaitu kalau dekat Malaysia ni, apa antara aktiviti-aktiviti yang awak suka buat ataupun apa tempat menarik yang awak suka pergi dekat Kuala Lumpur ni? Betul ke? Ya, betul. Rishtin. Very good. Yeah, good. Very good. Super. Okey. Cikgu tak nak tanya saya pula. Ya, okey. Akmal, kalau di Kuala Lumpur ni, di manakah tempat yang menarik dan cantik yang Akmal suka pergi? Okey. Avengers. Avengers, Iron Man. Kalau saya, cikgu, saya suka tengok pulau, cikgu. Pulau. Saya suka Inzel. Inzel. Pulau Perhentian. Inzel Perhentian. Ya, Langkawi. Langkawi. Eh, macam-macam lagi lah cikgu. Awesome. Yeah, very good. Cikgu, selalu dekat pulau buat apa? Selalu buat dekat pulau buat apa? Tak ada saja duduk jual ikan bakar. Jual. Selalu kita snorkeling lah macam tu. Memang suka tengok laut lah. Okey. Un Frau Azliana. Okey. For mich ich finde das Taman Tasik Perdana sehr schön und interessant ist. In dem Park kann man viele und verschiedene Aktivitäten machen. Okay, zum Beispiel spazieren gehen. Spazieren gehen. Ja, joggen. Joggen. Und fotografieren. Und so weiter. Understand. Taman Tasik Perdana. Picture. Post. TikTok. Instagram. Zuba. Akmal Zuba. Okey, itu antara tempat-tempat yang menarik yang cikgu-cikgu dan juga saya suka pergi dekat Malaysia ini. Tapi apa tempat-tempat menarik yang pelajar-pelajar kat luar sana itu suka pergi? Nak tahu apa dia? Jom kita tengok. Wah, Zuba. Ya, Zuba. Aifah. Okey. Kuala Lumpur hat viele schöne Gebäude, aber Kail Tower gefällt mir sehr gut. Von da oben kann man die ganze Stadt sehen. Sehr schön. Hallo, guten Tag. Ich finde, dass das Museum interessant ist. Man kann dort historische Sachen sehen und die Geschichte lernen. Geschichte liebe ich sehr. Hallo, ich liebe Tiere, besonders Vögel und Panda. Deswegen gehe ich gern in den Zoo. Zum Glück ist der Zoo nur um die Ecke von meinem Haus.
Ich bin so glücklich. Tschüss. Hallo. Neben meinem Haus gibt es einen schönen Park. Dort, wo ihr will seid. Ich gehe spazieren, fahre Fahrrad und jogge. Das ist sehr interessant. Masih lagi menyaksikan Mahi bersama dengan saya Akmal Nazi dan juga Cikgu Azliana bersama dengan juga Cikgu Ruru kita dalam subjek bahasa Jerman kita pada petang ini. Alhamdulillah, nampaknya dengan lakonan tadi Cikgu Ruru dan juga Cikgu Azliana, kita tengah trending kat Twitter ni. Oh ya. Kasih super. Super. Ya. Mungkin kita punya lakonan tadi lah kot. Ya, yeah, very good. Alhamdulillah. Okey, sekarang ni kita nak mulakan kita punya pembelajaran dalam bahasa Jerman dan saya pasti anda yang mengambil subjek bahasa Jerman ini cukup beruntung kerana inilah dua guru yang akan guide kita dan juga kepada anda untuk kita dapat sukses lah untuk subjek ini. Okey. Cikgu Azliana. Ya. Tak apalah, saya tak nak cakap Jerman lah. Silakan. Okey, so sebelum tu saya nak memberitahu yang unser Thema für heute is Orientierung in der Stadt, Orte und Wegbeschreibung. Ja. So hier sehen wir 10 Bilder, aber es gibt keinen Namen. Wie heißen Sie? Ja, so ich nehme eine Wortkarte. Okay, so der Flughafen. Ah. Akmal, bitte. Der Flughafen. Der Flughafen. Airport. Ja. Sehr gut. Sehr gut. Sehr gut. Das ist richtig. Ja, richtig. Super. Super. Okay, Ruru, bitte. Okay, ich nehme eine Karte. Ja, nimm bitte eine Wortkarte. Okay. Was ist das? Das Kino. Das Kino. Saya tahu das itu merupakan tempat ataupun kedai. Kino tu mungkin dia ada kena mengena dengan library. Das ist ja. Tadi saya ada sebut tadi. Avengers, Spider-Man. Oh, ini. Cinema. Ya. Cinema. Kita bercakap. Das Kino. Alright. Okay. Das Kino. Okay. Das Kino merupakan panggung wayang dalam bahasa yeah, Jerman. Genau, very good. Okey, saya letak Das Kino. Okey, tak kemal. Nim, ein. Ein das Krankenhaus. Yeah, what is das? Das. Oh, cikgu. Panggil ni doktor. Hospital. Yeah, genau. Very good. Das Krankenhaus merupakan das Krankenhaus, ya. Okey. Mana hospital cikgu? Oh, dekat sini. Wah, okey. Very good. Okey. Betul ke saya pronounce das Krankenhaus? Genau, very good. Very good. Very good. Very good. Okey, okey, okey. Next. Yeah, next. Okey, no. Okay. Yeah. Die Bushaltestelle. Das ist einfach. Die Bushaltestelle. Akmal, die Bushaltestelle. Ui, berpeluh-peluh ni. Tangan ni berpeluh-peluh ni. Die bus. Die. No die. No die. No die. This die. Die. Bus. Haltestelle. Stelle. Ja, noch einmal. Die Bushaltestelle. Sorry. Sorry. Ini merupakan bus stop. Super, genau. Hah? Betul lagi. Genau. Richtig. Very good. Okay, baik. Saya letak di sini. Okay, next. Okay, Herr Ruru. Okay, ich nehme Azo. Das. Azo. Diese. Was ist das? Das Schwimmbad. Schwimmbad. Yeah. Schwim. Ya, benar. Schwimmbad. Okay. Aha. Schwim. Kolam renang. Betul.
Genau. Richtig. Yeah. Das Schwimmbad. Okey, baik. Saya letak dekat sini. Cikgu, saya ada satu soalan lah kan? Yeah. Mungkin kepada Cikgu Ruru. Mm-hmm. Bahasa Jerman dengan bahasa macam Inggeris ni macam ada lebih kurang sikit kan? Sebab sikit kalau, lah. Kalau saya adalah buat research sikit kan? Kalau cakap macam my name is, tu dalam bahasa Inggeris. Kalau bahasa Jerman pun dia macam my name is... My nama is kan? Ya, Akmal. Dia sebutan dia kalau dalam bahasa Inggeris, my name. Okey, kalau dalam bahasa Jerman, kita sebut baku sikit, my nama. Okey, macam ni, saya sejujurnya memang saya tak tahu dan kita tak ada rehearsal tadi. Macam saya nampak, swim. Oh, mungkin swim lah. Ya, yeah, genau. Oh, dia macam lebih kurang. Ya. Yeah. Okey, next kita teruskan. Ini dia. Okey. Das Einkaufszentrum. Das Einkaufszentrum. Apa dia? Kawan-kawan sebut kat rumah? Tak tahu. Okay. I think school. Nein. No. Bagi clue sikit. Membeli belah. Ya. Yeah. Membeli belah mall. Ya. Yeah. Shopping mall. Richtig. Okay, ini dia. Baik, kita boleh sebut sama-sama, cikgu. Boleh. Okay. Das Einkaufszentrum. Zentrum. Ya. Yeah. Zentrum. Ya, yeah. Zentrum. Okay, baik. Saya letak dekat sini, cikgu. Ya, yeah, genau. Very good. Okay, next. Saya pula. What is das? Okay. Das Bibli. Biblio. Oh, biblio. Tek. Ini mesti ada kena-mena dengan sekolah. Adalah sikit-sikit. Ambition, ya. Yeah. Ambition. Library. Ya. Yeah. Richtig. Nak nangis lah. Okay. Very good. Library. Ya, wonderful. Okey, baik. Sebab saya nampak macam Bibli, macam ada buku, macam apa? Bible macam tu. Ya, betul. Okay. Meet and booth sutun. Dengan buku. Sutun? Ya. Yeah. Sutun masa? Okey, next. Cikgu Ruru, silakan. Okey, ich nehme vielleicht diese. Ya. Kam, masuk sini. Was ist das? Die Feuerwehr. Richtig. Die Feuerwehr. Yeah. Nein. Ja. Bombe. Feuer. Okay. Fire. Okay. Ini dia. Nampak tak? Saya tunjuk dulu. Kita akan letak di sini. Genau. Very good. Okay. Ada lagi dua, cikgu? Ya, noch zwei. Das ist einfach. Okay. Cikgu pegang satu. Ya, wir haben noch zwei. Fah. Was ist das? Die Post. Ja, auch Deutsch, die Post. Ja, yeah, genau. Ja, yeah, sehr gut. Okay, baik. Okay. Ja, Was ist das? Die Schule. Die Schule. Ja. Die Schule. School. Genau. Okay, das ist richtig. Yeah, ini dia. Okay, tepuk sikit. Nice one. Jadi inilah dia nama-nama tempat di di dalam bahasa Jerman, cikgu. Ya, yeah, betul. Ya, yeah, mungkin kita boleh sebut satu-satu, cikgu, daripada yang ini. Boleh kita sebut sama-sama? Boleh sama-sama. Okay. Okay, nombor 1, das Schwimmbad. Das Schwimmbad. Die Feuerwehr. Die Post. Ataupun Post Office. Ya. Yeah. Genau. Okay. Die Schule. Ataupun sekolah. Ya. Yeah. School. Yes. Das Einkaufszentrum. Das Zentrum. Der Flughafen. Merupakan airport. Ya. Yeah. Okay. Die Bibliothek. Merupakan perpustakaan. Ya. Yeah. Das Krankenhaus. Richtig. Hospital. Genau. Die Bushaltestelle. Haltestelle.
Yeah. On the Lexter Das Kino. Merupakan panggung wayang Das Kino. Ya, ya genau, ya. Ah, okay. Alright, thank you so much, Cikgu. Danke. Bitte schön. Bitte schön. Yeah. Cikgu Nuru? Yeah, yes. Yeah. Common wir hier. Okay, Lexter's Lemon. Okay. Okay. Boleh? Alright. Mm-hmm. So, here, haben wir, was ist das? The ball. Der ball. Ball. Oh, ball. Ja, yeah, der ball. Okay. Und hier haben wir, die Kiste. Die Kiste, genau. Genau. Okay. Und hier, das Buch. Das Buch. Oh, das Buch. Das Buch. Okay. Ah. Mm-hmm. Okay, jetzt machen wir kurze Satz. Okay. Okay, kita cuba buat ayat yang simple. Eh? Itu saya faham. Itu faham kan? Okay. Alright. So, wie zum Beispiel. Okay. Frau Azliana, möchtest du eine Frage stellen? Ja, gerne. Herr Ruru. Ja? Wo ist meine Kiste? Wo ist deine Kiste? Ja, wo ist meine Kiste? Deine Kiste ist neben dem Ball. Deine Kiste is neben dem Ball. Neben. So? Ada kena-mengena. Neben. Neben barang. Nein. Neben. Das neben. Ball. Neben. Oh, kotak. Bola di dalam kotak. Kotak di dalam bola. Bukan juga. Di sebelah. Oh, di sebelah. Neben. Yeah, gal. Okay. So? Di Kiste is neben dem Ball. Di Kiste neben is neben dem der Ball. Ball. Kotak itu di sebelah bola. Betul. Okay, richtig. Noch eine Frage? Ja, Herr Ruru. Ja? Ich möchte noch wissen, wo ist meine Kiste? Okay, hier, Bergmann. Ja. Ich stelle die Kiste hier. Aha. So. Wo ist die Kiste? Bola itu di depan kotak. Kotak bola. Bola di depan. Die Kiste? Kotak di depan bola. Ya, genau. Richtig. So, wir benutzen four. Das ist four. Depan? Ya, yeah, four. Four. Okay? Four. Ya. Yeah. Four. Yeah, four. Okay. Four. Yeah. Ah, okay. Sebutan dia macam F. Oh, F. V tapi sebutan dia macam F. Four. Four. Ya. Yeah. Cikgu, bila cikgu cakap bahasa Melayu, saya rindu balik. Dekat cikgu yang mula-mula tadi tu. Oh, boleh, okay. Boleh. Okay. Haruru. Ya. Yeah. Okay, kita machen weiter. Wir machen weiter, alright? Okay, yes. Okay. Tu cari apa tu? Kita pusing. Okay. Okay, yes. Haben wir. So, wir haben schon. Neben. Und auch vor. Vor. Yeah. Okay. So, neben. Neben, di sebelah. Und vor. Di depan. Yeah, genau. Richtig. Pandai, cepat dapat. Alhamdulillah. Okay. Wir haben noch zwei. Hinter. Welche ist hinter? Oh, sabar. yang itu di bawah, cikgu. Ne? Hinter or the hinter? Swishen, ne? Hinter. Hinter. Bist du sicher? No, that one hinter. Hinter. Ya, yeah, diese is hinter. Hinter. Okay, das bedeutet? Hinter, the ball. Di belakang. Ya, yeah, genau, richtig. Okay. Und hier zwischen ist di tengah-tengah. Di antara ataupun di antara. Ha, okay. Okay. Baik. Tak masuk tu cikgu. Baik. Okay. Okay, very good. Okay, very good. Yes. Versuchen wir einen Satz. Okay, einen Satz zu machen. Okay, wie zum Beispiel haben wir das Kino. Panggung wayang. Ya, okay. Yeah, genau. Haben wir der Flughafen. Airport. Ya, yeah, genau. Haben wir di? Sekolah. Ya, Schule. Di Schule. Di Schule, genau. So, ich stelle die Frage, okay? Wo ist das Kino? Das Kino. Wo? Wo ist das Kino? Wo ist das Kino? Neben. Neben, yeah, genau. Sehr gut, so good. So,
benutzen wir neben, mm-hmm. die lokale Präpositionen. Ja. Okay. Neben. Okay? Ah. So, wir, die Frage ist, wo ist das Kino? Mm-hmm. So, das Kino. Das Kino, das Kino ist neben, ja. der Flughafen. Ist neben. Ist neben. Neben. Der Flughafen. Hier. Artikel. Flughafen. Grün, hijau. Grün, hijau. Dem. Dem. Oh. Dem, ya. Yeah. Dia kena tukar. Oh, dia kena tukar. Dia tu kena tukar. Sebab maksudnya macam tu apa cikgu? Kalau hijau tu bermakna? Dia datif. Dia plus datif. Neighbor plus datif. Itu grammar lah. Grammar lah. Ya, betul. Ya. Okey. Okey. Filash, Frau Azliana. Ya, okay. Natürlich. Warnisch. Okay, ich nehme Flughafen und Schule. Ja. Okay. Sekolah. Wo ist der Flughafen? Der Flughafen liegt vor der Schule. Vor der Schule. Vor der Schule. Vor. Ja, vor der Schule. Oh, vor. Okay. Di depan. Ja, ja. Genau. So, wo ist der Flughafen? Mhm. Okay. Der Flughafen liegt ist wo? Vor der Schule. Are you okay, teacher? Okay. Okay. Schule. Schule. Okay. Subject dia. Oh, artikel the. Ah, Flughafen. Very good, very good. Yeah. We should lick, lick better. Okay. Yeah. Okay. Okay. Very good. Hey, Akman, versuch mal. Die Schule. Mm-hmm. Okay. Die Schule lick. Yeah. Kann ich auch. Zwischen. Yeah, zwischen. Zwischen. Yeah. Zwischen. Dem. Ya. Dem. E-A-E-I-O-U. Yang mana satu kena? Kino. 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 Un. Un. Hinter. Kino un. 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 Oh, Flughafen. Flughafen. So, Flughafen. Hijau, grün. Grün. Kena ambil yang grün juga. Okey. Okey, cuba baca. Di Schule. Noaimal. Di Schule. Liegt zwischen dem Kino und dem Flughafen. Ja, genau. Richtig. Sehr gut. Sehr gut. Der Bayern, Bastian Schweinsteiger. De Schule. Saya tak faham apa yang saya cakap. Ya. Maksudnya apa cikgu? Haruru. Okey. So ya. Di Schule di iaitu sekolah. Ya. Okey. Lik. Lik. Zum Beispiel Shah Alam. Petaling Jaya. Okey. Lik in Kuala in Selangor. Sekolah itu berada di Petaling Jaya. Di dalam Selangor. Ha, itu. Petaling Jaya. Lik in Selangor. Selangor. So, Petaling Jaya. Terletak di Selangor. Ya, yeah. So that's berarti lik. Lik ialah terletak. Oh, lik adalah terletak. Yeah. Okay, so di Schule, the school. Lik. Zwischen. Zwischen. Zwischen di antara. Di antara. Dengan. Di antara. Dan kino? Dan kino. Panggung wayang, ya. Di antara panggung wayang dan juga kapal terbang. Lapangan terbang, ya. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Very good. Wunderbar. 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 Ya. Oh, kenapa saya cakap macam Bollywood je? Wunderbar. Okey, baik. Jadi kita dapat tirian kepada anda semua. Kalau tahu apa lagi yang kita akan belajar bagi subjek bahasa Jerman selepas ini dalam Mahir.
Alright, masih lagi menyaksikan Mahir bersama dengan saya, Akmal Nazri, di dalam subjek Bahasa Jerman. Tadi kita dah belajar dah nama-nama tempat, orientasi dalam bandar dan juga direction. Ha, okey, faham? Danke. Okey, very good. Jadi, Herulu. Ya. Yeah, continue. Ya, yeah, okey. Okay. So, yes, machen wir weiter. Alright. So, hey Akmal. Hey. So, auf dem Boden haben wir einen Stadtplan. Ya, okay. Wir einen Stadtplan. Okay. Apa yang pelik sebenarnya dekat kota bandar ni? Rindunya cikgu cakap bahasa Melayu. Apa yang pelik dalam bandar ni? Apa yang pelik? Apa yang pelik dalam bandar ni ya? Saya rasa macam semua benda yang pelik kat sini, cikgu. Kenapa? Kenapa cikgu tanya saya macam tu, cikgu? Okay, so. Okay. Dieses Stadtplan. Okay, okay. Peta. Nicht komplex. Komplex. Okay. Okay. Dieses, die fünf Gebäude sind verloren. So, diese fünf Gebäude. Gebäude. Sind verloren. Nicht da. Oh, tidak ada dalam bandar ni. Oh, dalam bandar ni apa yang pelik? Tidak ada panggung wayang, tidak ada kelab renang, tidak ada pos office dan juga bus stop. Ya, genau. Genau. So, yes, machen wir okay, diesen Stadtplan komplex. Okay. Okay, Beispiel. Ich gebe Beispiel. Okay. Sebagai contoh. Okay. Okay. Hier, Kiste. Kiste. Ich nehme... Namakan. Ich nehme eine Karte. Nama kata. Okay. So, okay, die Karte steht, das Feuerwehr ist vor der Post. Oh. Das Feuerwehr. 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 Ha. Bomba kat sini. Ya. Yeah. Okay. Vor der Post. Vor der Post. Ah, saya faham, cikgu. Apa ini? Apa ini pula? Post office, bomba di depan post office. Genau. Yeah. So. Okay. Richtig. Alright. So, saya letakkan sekarang? Ya. Yeah. Okay. Ini naik kuda ke naik kereta ni? Okay, jadi saya letakkan dekat sini. Okey, sebab tadi kalau kita tahu foyer tu di depan. Betul cikgu? Okey, jadi kita akan reverse balik. Okey, continue. Hey Akmal, nimm eine. Nimm eine. Okey. Alright. Okey. Lisman. Macam mana nak sebut ni? Ini dia kawan-kawan. Nampak tak? Di bibli bibliotek. Di bibliotek is for the Schule. Ya, genau. So di bibliotek ini merupakan perpustakaan. Ya. Atau ini perpustakaan, ini depan sekolah. Ya. I know I'm smart. Okay. Jadi kalau kita dekat sini, perpustakaan ada dekat situ. Okay, jadi kita boleh ambil perpustakaan, cikgu. Baik. Dan kita akan letakkan di depan sekolah. Mana? Oh, dekat sini. Sebelah je. Macam ni tak payah start educator lah. Kita letak sahaja dekat sini. Nampak? Ini dia. Tada! Okey, kita letak di sini. Dia senang je kawan-kawan. Sesiapa yang nak belajar bahasa Jerman buat pertama kali, make sure hafalkan contoh macam four itu di depan. Jadi kat sini, macam saya cakap tadi, perpustakaan di depan sekolah. Depan sekolah. Genau. Okey? Okey. Okey. Dia have no dry. Lagi tiga? Ya, dry. Okey, ada siapa nak tukar tak kat sini? Okey, ni cikgu dah habis. Okey, next yang ini ya. Okey, mungkin kita boleh bagi cikgu baca atau saya baca? Boleh, saya boleh baca kan? Okey, rindunya cikgu cakap. Okay. Silakan. Okey. Okey. Okey, das Kino ist neben der Ampel. Ah. Das Kino. Das Kino. Okey, saya tahu neben
sebelah. Ya. Genau. Okay. Das Kino adalah Das Kino panggung wayang. Ya. Panggung wayang di sebelah Die Ampel. Ya. Die Ampel itu adalah sebelah traffic light. Ya. Richtig. Very good. Okay. So, alright. So Das Kino. Aha. Is Neben. Neben. Dia Ampel. Dia Ampel. Ya. Yeah. Yeah. Dia Ampel. Yeah. Okay. Okay. Noch zwei. Lagi dua. Ya. Yeah. Alright. Okay. Okay. Baik. Jom kita buat sama-sama. Okay. Ini saya akan baca cikgu. Boleh? Ya. Yeah, okay. Aha. Ah, cikgu baca lah. Tak nak sebut. Okay. Okay. Das Schwimmbad. Okay. Is hinter. Okay. Dem Baum. Okay. Di Schwimmbad merupakan, kalau saya tahu tadi, kolam renang. Ya. Yeah. Ataupun kelab renang lah cikgu. Kolam renang. Kolam renang. Yeah. Kolam renang. Hinter. Hinter, yeah, tadi adalah di tengah-tengah. Di belakang. Ya. Yeah, yeah, di belakang. Yeah. Di Baum. Ya, dem baum. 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 Dem baum. Baum yang ada pokok. Ya. Pokok. Jadi pokok belakang kolam renang. Kolam renang di belakang pokok. Ya, richtig. So, genau. So, okay. Das Schwimmbad. Okay, das Schwimmbad. Is hinter. Hinter. The baum. Dem baum. Dem baum. Dem baum. Okay. Okay. No eine. Cikgu, senang sangat. Bagilah susah sikit. Später lepas ni. Oh. Okay. Alright. So. Di letzte. Okay. Di Bushaltestelle. Di Bushaltestelle. Is. Zwischen dem Flughafen und dem Einkaufszentrum. Ja, so die Bushaltestelle, okay, ist zwischen dem Flughafen und dem Einkaufszentrum. Okay, zwischen merupakan di tengah-tengah. Mm-hmm. Okay, jadi bus stop. Okey, bus stop di tengah-tengah di antara panggung wayang dan juga airport. Ya, betul. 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 Richtig. Okey. Betul. Jauh nak jalan sana tu. Very good. Very good. Okey, saya kata. Merah-merah traffic light. Merah, kita tunggu sekejap. Okey, dah hijau. Kita jalan balik. Terletak dekat sini. Okey. Jadi cikgu boleh bacakan lagi sekali. Di Bushaltestelle, is, zwischen, di tengah-tengah, dem Flughafen, di antara panggung wayang, airport, und dem Einkaufszentrum, panggung wayang. Einkaufszentrum? Oh, shopping mall. Ya. Shopping mall. Jadi betul cikgu? Gans. Okay, betul. Okey, saya patah balik cikgu. Jalan mati. Saya ke sana. Dah jalan juga. Okey. From the body. Okey, kita jalan balik ke belakang cikgu. Okey. Okey. Yes. So, wir haben jetzt kompletten einen Stadtplan. Maksudnya komplet. Kita dah siapkan peta untuk bandar ini. Ya, genau. Genash. Okey. Alright. Next, cikgu. Ya, yeah, okey. Yet. Okey. Kommen wir hier. Okey. Jetzt kommen wir zu Wegbeschreibung. Teacher, cikgu buang sampah kat bawah. Kein problem. Ja, jetzt kommen wir zu Wegbeschreibung. Okay, cikgu letak kat belakang. Okay, Wegbeschreibung. Wie kann man Weg beschreiben? So, ich habe 5 hier. Okay, 5 Redemittel. Okay, Nummer 1. Okay, gehen Sie geradeaus. Terus. Ja, noch einmal. Gehen Sie geradeaus. Gehen Sie geradeaus. Geradeaus. Terus. Ja. Oh. Okay, das ist formell. Informell. Geh geradeaus. Geh geradeaus ist informal. Terus je. Okey. Dia ada dua cara. Okay. Nak beritahu dah formal ataupun informal. Informal. Okey. Okey. Okey, nombor 2. Gehen Sie bis zur Kreuzung.
Noch einmal. Gehen Sie bis zur Kreuzung. Maksudnya tadi dah terus, terus tiba-tiba jangan belok-belok. Okay. Kreuzung. Oh, ada pangkah. Oh, roundabout. Oh, simpang empat. So, Gehen Sie bis zur Kreuzung. Yeah. Straight, nanti. Okay. Straight sampai kita jumpa simpang empat. Ya, yeah, genau. Richtig. Okay, kalau yang informal? Okay, informal. Geh bis zur Kreuzung. Terus sampai jumpa simpang empat. Ya, yeah, genau. Richtig. Baik, baik. Oh, nombor drei. Biegen Sie links up. Belok ke kiri? Ya, yeah, genau. Ya, yeah, genau. Biegen Sie links up. Cuba cakap ni, Akmal. Biegen Sie links up. Biegen Sie links. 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 Up. Up. Jangan lupa S tu jangan tinggal. Oh, links up. Links up. Ya, yeah, okay. Genau. Okay. Okay. So, biegen Sie rechts up. Oh, ini kanan terus. Ya. Yeah. Okay. Cuba cakap. Biegen Sie rechts. Rechts. Up. Up. Oh, ini macam susah sikit. Dia macam rest. Ada. R dia kena bunyi dekat sini. R. Apa orang kata kola-kola sebuah? Ya. Okay. Alright, understand. Understand, ya? Yeah? Okay. Und gehen Sie bis zum Kreisverkehr. Jalan terus hingga kita jumpa roundabout. Richtig. Sebab saya nampak itu, cikgu. Okay, boleh ikut cikgu cakap. Okay. Gehen Sie bis zum Kreisverkehr. Kreisverkehr. Verkehr. Ja. Kreisverkehr. Ja. Richtig. Kreisverkehr. Ja. Okay. Okay. Nehmen Sie die erste, die zweite und dritte Ausfahrt. Okay. Faham tak maksud dia? Dia mesti dah faham. Kita jalan terus dan akan ada roundabout. Kita boleh masuk simpang pertama. Atau simpang kedua. Genau. Atau simpang ketiga. Yeah, very good. Richtig. Very good. Okay, okay. Yeah. Jadi, cikgu, saya nak fahamkan lagi dan nak belajar macam nak sebut tu. Sementara kita nak berhenti rehat dulu. Anda semua jangan ke mana-mana selepas ini dalam Mahir. Genau ish dish, liber dish. Ya, yeah, ish dish. Masih lagi menyaksikan Mahir bersama dengan saya, Akmal Nazri. Sekejap je kita dah segmen terakhir dah, kan? Yeah. Rasa tak puas lah. Ya, yeah, betul. Gehen Sie finish. Ya, ya. Okey, jadi cikgu Herul, mungkin boleh cikgu beritahu kepada kami semua apa yang kita belajar hari ini. Yeah. Secara ringkas, cikgu. Silakan. Okey, so, wir haben schon über die Namen von Gebäude. Die Namen von Gebäude. Okey, peta. Okey. Und auch die lokale Präpositionen neben. Was? Neben. Neben. Belakang. Hinter. Hinter di depan. Vor. Depan. Und. Und sebelah. Zwischen. Zwischen, di antara. Ya, zwischen gelernt. Und auch diese Rede Mittel. Ya. Okay. So, okay. Versuch mal, okay. Kita cuba untuk recap balik. Okey. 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 Zumba Spiel. Hey Akmal. Hey. Okey. Wo ist das Kino? Wo ist das Kino? Di mana panggung wayang? Di sebelah tu cikgu. Di Ampel.
Das Kino. Oh, Das Kino is sebelah. Sebelah ni. Neighbor. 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 Das Kino is neighbor di Ampel. Das Kino is neighbor der Ampel. Der Ampel. Oder weiter, Frau Azliana? Akmal. Ya. Wie komme ich zur Bushaltestelle? Ah, ada je kat situ cikgu. Ada kat depan tu. So, wie komme ich? Geradeaus oder beginnings oder gehen Sie geradeaus? Ya. Okey, Sie geradeaus. Sampai jumpa ni. Yeah. Gehen Sie bis zum Kreisverkehr. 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 Ya. Yeah. Lepas tu ambil pukul 12. Jangan ambil pukul 1 atau pukul 3. Pukul 9 tu. So, nehmen Sie. Nehmen Sie di Dritte Ausfahrt. Ausfahrt. Okey. Faham cikgu. Zweite, zweite kan? Zweite, okey. Zweite. Zweite, zweite. Okay. Zweite. Oh, yeah. Terus. Yeah. Sebab kalau yang ni, kita belok ke kanan. Jumpalah tempat lain. Yeah. Okey. Okay. Itu dia sebenarnya kita dah belajar mengenai bahasa Jerman hari ini. Nampak tak? Sebenarnya kita jangan berasa malu kalau kita tak faham pun bahasa itu, tidak kisahlah bahasa Jerman ke, bahasa Perancis ke, maupun bahasa English pun. Yang penting kita kena minat, betul cikgu kan? Ya, yeah, itu yang paling penting. Kita kena ada minat dan juga kena ada kesungguhan lah. Kalau kita hanya belajar sekadar hangat tak ayam, memang tak faham apa kan cikgu kan? Ya, yeah, betul. Okey, jadi terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada cikgu Heruru. Ya. Yeah. Dan juga cikgu Azliana. Ya, yeah, saya rasa ini merupakan salah satu pengalaman yang saya akan ingat sampai bila. Kalau saya nak pergi Jerman nanti, insyaAllah saya akan bawa diorang. Okey, baik. Jadi kepada anda semua, terima kasih kerana telah setia bersama dengan kami selama satu jam ini. Selepas ini, siapa kat sini suka robot? Cuba angkat tangan. Wah, ramainya suka robot. Kerana apa? Katanya robot ni nak menari. Betul ke robot nak menari? Kalau nak tahu, tunggulah selepas ini dalam Mahir. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Cheers. Cheers.